Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Salam sejahtera dan juga salam manusiaan Pertama kali saya mengucapkan ribuan terima kasih Kepada Cik Endufu Selaku ketua hubungan awam bagi masyarakat Cina di Malaysia Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih Kepada aktivis-aktivis Cik Mat, Izzat, Haris dan lain lagi Tidak lupa juga kepada Cik Hamidun Ibu dan bapa kepada ibu bapa dan bapa kepada mangsa dan juga ibunya yang berasal dan yang tinggal di Muar, rakan-rakan media yang saya hormati sekalian, pada hari ini kita mengadakan satu sidang media berkaitan dengan rayuan keluarga mangsa pemerdagangan manusia di Kamboja yang merayu untuk diselamatkan kerana dia tidak mahu bekerja dipaksa kerja menjadi scammer di Kemboja. Saya ingin menceritakan sebersekik maklumat butiran-butiran mengenai mangsa ni. Mangsa berumur 25 tahun. Seorang lelaki yang mana dia telah disahkan sebagai OKU kerana telah terlibat dalam kemalangan. Yang bermaksud dia ada masalah dari sudut penglihatan dan juga masalah dari sudut mental dia. Pada pada awalnya dia telah dia bekerja sebagai seorang uh, wiring. Orang yang buat yang wiring lah. Apa kita panggil eh? Lepas saya panggil. Wireman lah. Uh, penyelenggara wiring. Elektrik. Dan dia bekerja dengan uh, pak pakcik ya. ciknya. Pak ciknya pun ada kat sini. Uh, di Moa dan satu ketika tiba-tiba dia kata dia ada projek untuk dibuat di Selangor tu. Ah uh, dia di Batu Pahat. Di satu tempat lagi lah. Ah uh, di Batu Pahat. Uh, selepas tu broker dia hantar ke Selangor. Hantar ke Selangor. Kemudian tanpa pengetahuan daripada kedua ibu bapanya, tiba-tiba dia telah berada di Kamboja. Untuk maklumat, ibu dan bapa dia tidak mempunyai maklumat di mana lokasinya kerana dia tak pernah memberi maklumat di mana keberadaan dia tetapi terdapat rakan-rakan daripada mangsa ini yang telah menyalurkan maklumat kerana mereka telah dihubungi oleh mangsa tersebut mengatakan mangsa berada di kemudia dan mangsa merayu meminta rakan-rakannya untuk mencari jalan untuk membawa pulang balik ke Malaysia. Mungkin dia malu kot nak bagi tahu kat mak bapak dia lah. Mungkin dia malu nak bagi tahu kat mak bapak dia. Situasi terkini mangsa uh, berada di sana dan mangsa memang betul-betul nak balik. Apa yang membimbangkan ibu dan bapanya adalah kerana mangsa adalah seorang OKU OKU perlihatan dan OKU mental. Umumnya semua tahu Apabila berada di Scam-scam center ni Mereka akan ditekan Untuk membuat Penipuan Dan mereka Mereka tidak sampai target Mereka mungkin akan dipukul Mereka juga mungkin akan Dikurung Di dalam bilik gelap Dan mungkin juga Tidak diberikan makan Situasi ini menyebabkan Keluarga-keluarga Ibu dan bapa bimbang Kerana Mungkin Sindiket tidak mengetahui status kesihatan mangsa Sebab mangsa ni kalau dilihat macam orang normal Tetapi sebenarnya dia tidak normal Dan dia adalah seorang OKU yang telah disahkan dan memegang kad OKU Kerana kebimbangan ini maka keluarga mangsa meminta kepada pihak berkuasa Dan keluarga mangsa telah membuat laporan polis di Balai Bukit Pasir pada 8, 8 Bukit Pasir Muar Johor pada 8 Jun 2025 laporan polis telah dibuat dan apa yang keluarga mangsa harapkan adalah yang pertama kita berharap kepada pihak kedutaan Malaysia di Kambodia yang kita hormati duta besar Malaysia di Kambodia uh, Tuan Syahrudin On Yang dihormati Tuan Syahrudin On Untuk yang kita akan adakan Mungkin dalam 18 bulan ni kita akan turun ke uh, Kedutaan Kabodia Untuk berkunjung hormat Untuk berbincang mengenai apa solusi yang terkini Untuk membawa rakyat Malaysia yang masih lagi terperangkap Yang kedua kita juga ingin meminta bantuan daripada Task Force Task Force yang saya masukkan adalah Task Force Polis Kabodia Mengumumnya untuk maklumat rakan-rakan media Di Kambodia diwujudkan sebuah pasukan task force Yang diketuai oleh polis-polis di Kambodia Yang mana mereka ini akan bantu untuk menyelamatkan rakyat Malaysia yang terpangkap di sana Itulah dua benda Satu kita nak minta kedutaan bantu Yang kedua pihak task force Saya ingin Di sini saya ingin memohonlah kepada Duta Malaysia di kemudian untuk membantu anak saya melepaskan anak saya dengan seboleh boleh dengan seberapa segera pasal aa, anak saya ini seorang peliku dari segi Penglihatan dan fikiran dia. Walaupun umur dia dah 25 tahun Tapi Pemikiran dia Kadang-kadang uh, Macam budak umur 15 tahun uh, Saya Mohon sangat lah kepada Duta Malaysia di Kambunia Memohon sangat Macam mana cara pun Dapat membantu kami sekeluarga Untuk Kembalikan anak saya saya ha, ah, Ini Gambar dia ah, yes. Gambar dia saya, tak, tak, saya takut dia tak tahan dengan tekanan di sana Pasal dia ni seorang OKU Kepala dia pun dulu Tengkorak kepala dia dibuka selama setahun Selepas tu selepas tahun selepas tahun baru di pasang balik. Saya juga ada rekod-rekod hospital. Hmm. Rekod-rekod hospital je Ini ha, Beli dia punya Plate kepala belum pasang. Ah, tu rekod. Ni rekod rekod kita. Mulod Kita Johor. Hmm. Macam mana hmm. boleh cerita, macam mana kronologi dia boleh sampai sana kita first. Dia dia ni a oleh kerana pemikiran dia tak tak tepat, tepat, seperti orang biasa. Dia macam ter, tepat ter ikut lah dengan kawan dia ha, Dia kata kawan dia mungkin gaji sana Gaji dia kerja Saya tak tahulah macam mana dia kata gaji besar ke Ataupun ditemakan kata kawan-kawan hmm, -kawan. Dia terdengar cakap kawan-kawan dia hmm, Mana tu dia cakap ni Dia terpengaruh Haa terpengaruh Haa dia dia tak beritahu dengan saya dia akan ke Kamboja. Cuma dia ada memberitahu kawan-kawan dia yang kawan-kawan dia yang lain mengatakan yang dia sekarang dah berada di sana. Dah sebulan lebih. Hmm. Ah, jadi ini dia mohon kepada kawan-kawan dia untuk bantu dia untuk keluar dari sana kerana dia dah tak tahan dekat sana. Hmm. Saya takut anak saya ni kalau dipukul ataupun didera di sana dia tak boleh tahan. Memang dia tak takkan bertahan pasal uh, dia mengalami kecederaan di kepala dan mati. Mata dia memang buta sebelah. Tak nampak